Sama ada ikut anak dah kahwin lah. Oh, okey okey. Pergi lah. Cuba ni dulu. Cuba takut tak boleh flip tu nanti. Tak try dulu. Tak apa, kalau tanya saya boleh langgar sikit nanti. No, main dua orang sonok sikit. Oh, ada langgar sampah. Macam petang ni tadi panas gila lah. Pukul 5 lebih dia dah sejuk lah. Kau ada buai sedap sikit lah, macam-macam kan? Sampah lagi. Oh, sampah. Ini tak, sekejap. Apa main tu? Buang sampah.